Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada rekan-rekan. Untuk slot video kali ini, saya membuat perkongsian sedikit untuk segmen memudahkan kerja kita. Dan untuk slot ini, saya buat sharing untuk bagaimana kita dapat menggunakan teknologi untuk membantu menyiapkan tugasan kita. Tapi sebelum kita pergi lebih jauh tentang tunjuk cara untuk bagaimana menaip itu, saya cuba recap sedikit dulu tentang apps yang akan kita gunakan, yaitu semuanya ini adalah Google Apps ya. Jadi pengenalan sedikit kepada apps Google. Yang pertama sekali ialah berkenaan dengan Gmail. Gmail ni yang kita akan gunakan untuk login ya, dan perkhidmatan email yang dimohonkan oleh Google. Dan untuk mendapatkan online login kepada email tersebut, kita perlu sign up dengan mengisi butiran diri Anda ya. Ada dua pilihan, yaitu kita boleh sign up dengan @gmail.com, dan ini adalah email percuma. Dan kalau email berbayar, kita boleh buat customize domain seperti yang kita gunakan, yaitu email pribadi ataupun email giat, di mana domainnya adalah @giatmara.edu.my. Next, apps Google adalah berkenaan dengan Google Drive. Okey, apabila kita ada login Gmail, secara otomatik kita akan diberi storan percuma sebanyak 15 GB ya, 15 GB. Kalau yang berbayar, email yang kita gunakan, login yang kita gunakan tu, kita akan dapat storan tambahan ya. Dan ke semua apps Google yang lain seperti Google Docs, Google Sheet, Slide, Form, secara otomatik akan disimpan dalam Google Drive tanpa mengklik butang save. Maknanya dalam apps Google ni dia tiada butang save ya. Dia secara otomatik dia akan save dalam Google Drive. Jadi kalau dokumen yang kita buat menggunakan Google Apps ni, kalau kita cari, memang kita tidak akan jumpa dalam kita punya komputer. Dan untuk mencarinya, kita kena pergi ke Google Drive. Melainkan kita download file tersebut daripada Google Drive, maka akan ada kopi atau salinannya pada dalam komputer kita lah. Dan next, apps yang saya buat recap sikit, ia adalah Google Docs. Dan inilah tools yang akan kita gunakan untuk sesi tunjuk cara berkenaan dengan topik yang saya bincangkan pada hari ini. Okay, Google Docs ni dia adalah apps menaip seperti Word, Microsoft Word ya. Tetapi Google Docs ni adalah percuma. Maknanya kalau kamu ada login Google, secara otomatik kamu akan boleh menggunakan Google Docs untuk menaip. Menghasilkan surat dan dokumen bertaip, dan boleh diakses secara online ataupun offline ya. Maknanya untuk akses file yang sudah berada dalam Google Drive tu, kamu perlukan talian internet untuk mengedit. Walau bagaimanapun, seandainya tiada talian internet, kita boleh buat setting pada Google Drive untuk kita boleh mengakses file ni secara offline. Itu nanti saya akan terangkan dalam slot di video yang akan datang. Kesemua dokumen yang dihasilkan disimpan secara otomatik dalam Google Drive, dan dokumen tersebut boleh diakses daripada semua gadget. Maknanya kita boleh akses semua dokumen daripada komputer kita, daripada komputer laptop, daripada handphone, sama ada tab ataupun smartphone, telefon bimbit kita yang kita bawa ke mana-mana. Inilah ada kebaikannya lah, semua boleh diakses daripada gadget-gadget yang kita miliki. Maknanya, andai kata yang sebelum ni kita selalu save file ni dalam pendrive, kalau kita kehilangan pendrive tu, maknanya dokumen tu akan hilang lah. Tapi ini kita tidak perlu risau, kerana dokumen ini disimpan dalam Google Drive. Baik, terus kepada topik kita yang ingin saya buat tunjuk cara pada hari ini, ialah bagaimana kita dapat
menggunakan teknologi untuk membantu kita dalam menaip. Oke, ini adalah paparan tadi paparan PowerPoint yang saya telah tunjukkan. Paparan yang berikutnya adalah paparan komputer saya, Google, browser Google menggunakan browser Chrome. Dan bawah ni adalah paparan pada handphone saya, agar saya boleh buat tunjuk cara bagaimana paparan pada komputer dan bagaimana pula paparan pada handphone. Baik, kita pergi satu persatu dulu. Pada paparan komputer, baik, pada paparan komputer ni seperti biasalah kita kena login dulu menggunakan login kita, dan saya login ni adalah menggunakan pribadi, email pribadi Giatmara. Bila kita klik di sebelah ikon pribadi kita ni, gambar kita, dia ada paparan Google Apps, dan di sinilah kita boleh klik untuk melihat atau memilih apps yang kita ingin gunakan. Yang pertama sekali adalah ini adalah email kita, Gmail. Kemudian berikutnya adalah Google Drive, Docs, Sheets, Slides, dan semuanya ya. Jadi untuk yang pertama kita masuk ke Google Drive. Baik, saya ada satu file yang saya telah type menggunakan Microsoft Word, dan daripada hard disk laptop saya ni, saya sudah upload file ni berada di dalam Google Drive, supaya membolehkan kita akses daripada mana gadget yang kita ada lah. Dan selanjutnya, bila saya klik file ni, walaupun dia type menggunakan Microsoft Word, tapi dalam Google Drive bila kita klik, dia akan buka file ni menggunakan Google Docs, sebab Google Docs ini adalah apps Google yang diprogramkan untuk kerja-kerja menaip surat atau dokumen, dan kita boleh buka file ni. Saya klik saja, kita buka file ni, Google Docs. Ini adalah file yang saya telah type menggunakan Microsoft Word. File ni file Microsoft Word. Ini adalah surat untuk permohonan kepada Perbandaran Malaysia Sabah, di mana surat ni di-type untuk ditujukan kepada pihak PMS untuk mendapatkan bajet pameran sempena program merakyatkan perkhidmatan awam tempoh hari, yang urusannya adalah pihak PMS itu sendiri. Jadi kalau contohnya file surat ni, kalau kita buat paparan penuh, kita boleh dapat paparan daripada handphone, Okey, saya buka file ni, pergi ke Google Drive, pastikan login yang kita gunakan ni pilihannya adalah yang betul. Macam ini saya pilih untuk pribadi @giatmara.dia.my. So ini saya buka, saya cari file tadi, PMS. Okey, paparan untuk print layout. Inilah surat dia. Kalau saya zoom dia lebih kurang begini. Dan ini adalah paparan melalui telefon bimbit saya. Letterhead, lepas tu alamat kepada yang menerima, tajuk surat, dan keluarannya yang seperti biasa yang kita bagi surat lah kepada pihak yang lain. Baik, kembali kepada paparan laptop saya. Paparan laptop saya, okey, ini saya dah buka. Sekarang ni contohnya saya ingin padam ni dan type semula. Kita delete, and then
select semua ni, katalah nak type semula lah, delete ya. Alright, ini kalau type semula menggunakan jari ni ambil masa juga sikit lah. Jadi bagaimana kita dapat menggunakan teknologi untuk memudahkan tugas kita? Okey, untuk di Google Docs ini kita boleh klik bahagian tools. So, di bahagian tools ni ada pilihan voice typing. Dan bahagian voice typing ni, inilah yang kita boleh gunakan untuk menaip tanpa menggunakan jari kita, dan kita type sekarang ni kita menggunakan suara. Okey, untuk pilihan ni kita boleh pilih bahasa ya. Kita boleh pilih bahasa. Yang klik pertama ada Afrika, Azerbaijan, Indonesia, bahasa Melayu. Inilah yang kita gunakan, bahasa Melayu ya. Kalau bahasa Indon tu dia ada vocabnya lain sikit lah. Okey, untuk bahasa Melayu ni. Okey, bila kita klik, okey, syaratnya saya lupa ya. Syaratnya untuk membolehkan kita menggunakan suara ni, pastikan mikrofon laptop kita ataupun komputer kita berfungsi dengan baik ya. Berfungsi dengan baik. Okey, so bila saya klik icon mikrofon ni, dia akan menyala berwarna merah. Maknanya komputer bersedia untuk mengesan suara yang kita sebut dan translate menjadikan dia perkataan dalam vocab atau perbendaharaan bahasa Melayu. Dan pesanan juga untuk membolehkan servis ni kita dapat daripada Google, iaitu menaip menggunakan suara ni mesti ada talian internet, sebab Google dia akan mengesan suara tersebut dan rujuk kepada vocabulary yang ada di internet ya, vocabulary bahasa Melayu lah. Okey, jadi kita terus untuk tunjuk cara menggunakan suara ni, bagaimana kita boleh gunakan suara untuk menaip. So, saya akan klik butang icon mikrofon ni, dan saya akan baca yang surat ni saya sudah print sebelum ini, dan saya akan baca semula. Untuk makluman tuan, Giatmara Penampang bersetuju untuk membuka booth pameran sempena program merakyatkan perkhidmatan awam. Pihak kami juga bersetuju untuk memberi khidmat servis percuma menukar minyak pelincir kepada 50 buah motosikal. Sehubungan dengan itu, seperti pihak tuan kehendaki, dikepilkan bersama ini kertas kerja permohonan bajet untuk membeli minyak pelincir motosikal. Full stop. Nokta Untuk makluman tuan, Giatmara pernah bersetuju untuk membuka booth pameran sempena program merayakan perkhidmatan awam. Okey, memang adalah yang data, tapi kita tinggal sedikit saya edit. Kami juga bersetuju untuk memberi khidmat servis percuma menukar minyak pelincir pada motosikal. Okey, yang kini kerana ada nokta, kita kena delete dan huruf besar. Giatmara Penampang, ini pun kan huruf besar. Okey, Google Docs ni dia tidak ada cache ya. Cache button sama ada untuk membuat huruf besar atau huruf kecil. Kita kena type dekat help ni. Okey, kita kena select dulu, gelapkan, dan kita pergi help, type CASE, cache. Baru kita buat apa cache pilih. Dia automatic dia akan huruf besar lah. Ni kena huruf kecil. Okey, nokta. Huruf kecil. Okey, selepas nokta kena huruf besar. Ini perak pula ya. Mungkin sebutan saya tidak berapa betul tadi. Tapi maksudnya kalau kita sebut baku dan betul, dia mesti akan detect.
perkataan yang betul lah. Ini Tuhan jadi Tuhan, sebab saya tersebut Tuhan pula tadi. Oke, perlu ada koma. Tukar huruf kecil. Right, selesai. Jadi inilah saya sudah buat tunjuk cara untuk bagaimana kita dapat menggunakan apps ni untuk bantu kita membuat atau menaip surat. Ya, mudah. Yang mananya kalau kita boleh terus baca, panjang daripada pun satu perenggan, dia akan terus detect ya, walaupun sudah kita membaca lebih laju daripada apa yang di-type oleh Google Docs ni. Dan benda ni pun kita boleh akses daripada kita punya handphone. Ya, kita pergi paparan handphone pula ya. Paparan handphone. Alright. Nah, ini adalah yang kita akses paparan handphone. Oke, kalau kita mau type satu-satu nih penat nih. Ya, ini handphone saya. Ya, kita type satu-satu handphone. Oke, saya klik butang pensel di bawah tuh. Oke, bagaimana kita gunakan pula handphone nih untuk menaip? Menggunakan suara ya, tanpa menggunakan jari ya. Oke, handphone ni sudah disetting untuk detect ya. Pada bagian setting tu kita boleh pilih language ya, atau import keyboard bahasa Melayu. Dan bila saya tekan spacebar di bawah ni, lama sikit dia akan keluar pilihan English, ni untuk keyboard. Yang kedua Malay untuk keyboard. Yang ketiga inilah automatic Google Voice Typing. Bila saya klik, dia ada paparan di sini keluarlah. Oke, sementara saya belum on lagi ya. Pun data type sudah di dalam tuh. Oke, jadi bila saya klik butang mikrofon ni pada handphone saya, sama juga apa yang kita dapat pada laptop tuh, di handphone ni pun dia akan otomatis menaip juga menggunakan suara. Oke, saya klik butang mikrofon ni. Terima kasih atas kerjasama yang pihak Tuan berikan. Di lain masa kita akan bekerjasama dalam pameran selanjutnya. Sekian, terima kasih. Banyak sangat pula terima kasih. Tidak dirancanglah skrip apa yang kita perlu buat, tapi maknanya sekarang handphone ni pun boleh kita gunakan juga untuk menaip tanpa mengklik satu persatu butang-butangnya ya. Jadi inilah tunjuk cara. Jadi yang kita sudah type tadi ya, kita keluar, kita tekan butang right di atas, secara otomatis dia akan save ya, yang tambahan yang apa yang kita buat tambahan daripada handphone ni. Dan kita boleh buka tambahan tadi, sebab kita buka dua-dua adalah file yang sama daripada Google Drive. Jadi yang kita tambah di handphone, bila kita rujuk balik di sini ya. Oke, mungkin kita matikan, mungkin boleh dia perlu masa sikit, line internet tidak berapa laju, tapi sepatutnya kalau line elok dia akan secara real time ayat yang kita tambah pada handphone ni kita akan boleh nampak pada file Google Docs yang paparan pada komputer. Oke, apa yang saya sudah update tadi ya. Saya klik pergi Google Drive untuk paparan laptop, saya buka balik dan ayat yang saya sudah tambah tadi ada, memang sudah secara otomatis berada pada paparan di Google Docs pada laptop saya ya. Jadi maknanya memang
semua dokumen ni memang kita boleh akses daripada mana gadget kita. Kita boleh tambah melalui handphone, kita boleh tambah melalui komputer. Ya. Jadi itulah serba sedikit untuk perkongsian pada hari ini untuk bagaimana kita dapat menggunakan teknologi dalam membantu meringankan tugasan kita. Ya, sekian, terima kasih. Jumpa lagi.